Hai, Assalamualaikum dan salam mesra semua. Thank you so much kepada yang menonton live makeup kami tadi, sebentar tadi di Facebook page kami, Makeup by Alicia. Thank you juga kepada yang dah follow page kami ya, Makeup by Alicia. Semoga live tadi, tips-tips tadi berguna kepada geng-geng makeup, kaki-kaki makeup, makeup lover di luar sana, terutamanya rakan-rakan kami, saudara mara kami dan semua rakan FB yang apa sentiasa follow pasal perkembangan makeup kami. InsyaAllah ada masa, ada rezeki, kelak kita berjumpa lagi. Okay, bye. Salam mesra. Assalamualaikum. Jaga diri. Bye.